Seorang wanita warga Australia yang terlepas daripada hukuman mati oleh Mahkamah Persekutuan Malaysia selamat tiba di tanah airnya. Dia yang ditemui media di lapangan terbang antarabangsa Sydney bersumpah tidak akan menolong sesiapa selepas ini. Maria Elvira Pinto Exposto, 55 tahun, disambut ahli keluarganya dengan penuh emosi sebaik saja melangkah keluar dari balai ketibaan. Exposto mendakwa dia ditipu agar membawa beg yang diserahkan kepadanya oleh seorang lelaki Afrika di Shanghai, China yang meminta bantuan untuk menyerahkan pakaian berkenaan kepada saudara di Melbourne. Dia ditahan di terminal utama lapangan terbang antarabangsa KLIA ketika transit untuk meneruskan perjalanan ke Melbourne pada 3.40 petang 7 Disember 2014. Exposto turut menasihati kesemua orang awam yang gemar melancong dan golongan muda agar tidak mempercayai sesiapa. Panel 5 Hakim Malaysia telah membuktikan dia tidak mempunyai pengetahuan mengenai dadah itu. Keputusan berkenaan mengetepikan keputusan Mahkamah Rayuan yang mendapati Exposto bersalah mengedar dadah metafetamin seberat 1.1 kg dan hukuman mati itu.